Hai. Apa khabar korang? Rindu tak khabar Tina? Baik. Ada rindu ke Tina? Rindu. Adakah? Sebab I lama tak jumpa. Of course I lama tak jumpa. I almost forgot your face tau. Eh, berapa lama kita dah tak masuk office eh? 2 tahun ada? 2019 kan? I think 2020 lah, ba. 2020 lah, ba. COVID-19 lah, COVID-18 lah, ba. Lava pun I lama tak tengok. Lava ada punya gelak termasuk dalam mimpi. Okay, korang familiar dengan TikTok tak? Boleh lah. So, korang ada TikTok, korang follow each other tak? I guess? Isa tak ada kan? Ada TikTok. Isa mesti nama dia macam user 9876. Oh, yang user kena ban. Aku akan bagi korang beberapa video. Korang kena react kepada video tu dan juga korang akan teka sama ada video tu facts or cat. Okay. Acá tengo hielo y fósforo porque no encontré encendedor, pero vamos a probarlo. Dia macam possible tapi macam banyak sangat je asap dia. Dia macam ni, kalau korang belajar kimia, korang belajar kimia tak? Ah, sorry, kita budak art. Okay. It is actually the combination between arwana. Once you dah bakar the ice tu, so benda tu dia akan macam itulah bila you masuk air pun dia akan. Tak payah kan? Itulah. Sebab you guys tak belajar sign extreme. So if all of us have letak ais kan dalam mulut. So bila masa like smoke come out like that, kita tak letak pakai lighter tu. Kita letak ais nak minum. Tapi how can like api tu itulah like keluarkan kimia. Itu kimia. Yes. I think it's fake. It's cap. I think this has something to do with thermal equilibrium and condensation. Isa, yes, yes, the term. Yes. I rasa benda ni fake. Sorry guys, I just tipu you guys je sebenarnya. Give me 2 seconds, Abira. Aku rasa, Cap, aku pernah nampak ada satu TikTok perempuan tu try. Jadi. Oh, so dia fake ke Cap? Effect. Aku tak ada lighter sebenarnya. Okay. Careful, Tina. Tak apa, sangat berpengalaman dengan lighter. Is it enough? Okay. Hold. Now. Berdasarkan kajian kimia dan sains saya, ini pun ini tak betul. This is bullshit. Ivy's gonna draw with. Tolonglah. Yes. Mana tu? Mana video tu yang you cakap tu? Mana kebetulan? Mana perempuan tu? Mungkin dia menjadi kalau orang tu ada sinus. I think it'll be so cool. Like, can you imagine if it actually works? So. Sebagai seseorang yang ada masalah sinus, confirm cat. Bang. Bang. Tak ada. Okay. Oh my god, Isa. Bang. Tak ada. Cap. Cap. So, okay. Cap. Yeah. Wow. 1 point. Finally, aku dapat 1 point. COVID vaccine. Oh my god. Magnet. The point. Blank magnet. First off, I rasa ni cap. It's not about ada vaksin ke tak. It's something, it's a different reason why it sticks. Bukan disebabkan vaksin. Yeah. For me pun cap. Sebab apa? Impossible guys, impossible. Impossible. Even if it was true, right? Of course, AstraZeneca and Pfizer would have said something by now. Hey ya guys, magnet will stick kat sana. Aku rasa cap. Disebabkan saya pernah tengok ada video yang memang boleh guna magnet. Saya akan cakap it's a fact. Tapi I bukan anti-vaccine. I just got my vaccine. All right, so I got the Johnson & Johnson one. So if any of them have a microchip or some sort of magnet, it's going to be that one. Not going to be too.
Yeah, unfortunately there's no magnet chips. I'm not a $6 million man. Video kau tengok tu online yang diorang claim diorang dah kena vaksin and magnet tu stick kat sana. You can't exactly believe them. Benda-benda merepek, diorang cakap pasal vaksin apa, ada chip ke, kau jadi zombie ke. Kami ni jadi zombie, siapa nak jawab? We don't know. Korang tak payahlah, sebab benda ni untuk korang kan. Fun fact, you can't crush an egg by squeezing it. Macam itu telur lain. Betul, tapi telur lain. Su telur. Let's go. Oh my god. Tak boleh. Weh, boleh aku try tak? Bing. Genggam. Okay, kau sikit. You cuba boleh pecahkan tak? Tak boleh. So this is Cap. Oh, well, showing that you can't break it like this. Ivy, go ahead. Am I going for the squeeze? Go for the squeeze. That mungkin. Ooh, I get my finger. Okay. Natijahnya, the lelaki daripada Malaysia lagi strong daripada Mak Saleh. Lelaki Melayu, mana you? Cap. Okay, and you get. Alhamdulillah masih elok. Ataupun dia dah letak something dekat tangan dia. Yes. Ke, ataupun so. Warna merah yeah. Ke. Kalau kita buat macam ni and then you gigit your lidah kan, I feel like your brain is stopping you to really bite off your tongue tau. So for that reason, I say it's cap. Baik, cap. Cap. Tapi cap. Lagi satu, kalau kita tergigit pun darah dia tak sekata sebanyak. Absolute bullshit. He's using some sort of radio diet. Absolutely bullshit. Yep. So we're gonna add some hand sanitizer. Mm-hmm. There we go. Mm-hmm. Okay, so now we're supposed to put the napkin to the hand sanitizer and it's supposed to light up. So let's see. 3, 2. Oh my god! Oh my god! Come on lah! Nasty, so kenapa? Dia nak tunjukkan kita bodoh ke kepada viewers kita? If that was true, start MCO satu negara Malaysia terbakar dah. Hand sanitizer ialah bahan yang mudah terbakar. Betul. Kalau dia terdedah secara lama kepada cahaya matahari, so mungkin dia dah panaskan ke? So kalau you letak, then mungkin dia ada... Be right back. Oh my god! Okay, tissue. Tina, hati-hati! Yeah, Tina, hati-hati! Hati-hati. You know, ingatlah zaman remaja sikit, you know? Cap! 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 Very cap! Maybe, and let's light some hand sanitizer right now. So oh yeah, he did like light up the plane. Oh yeah, he memang lights it a very small fire. Okay, so jawapan dia is cap. Cap, yo! Yay! Okay, macam mana nak tak yalah kunan? Ni kau nak kunan? So awak macam tekan kat belakang ni, tekan ke dalam. Hai, assalamualaikum. Nama awak siapa ya? Oh my god. Wait. Kejap. Okay lah, itu kan lelaki. So kalau kita orang cuba jadi seorang jantan. So bang. Okay lah bang. Tanda, I don't even have an Adam's apple. So macam not safe lah untuk buat. Okay, aku ada teori. Teori aku. Teori. Okay, my theory is kalau benda tu jadi, kalau kau dah biasa kepek suara, jadilah. Sebab macam alah, barang sorry, aku guys. Tak apa, sorry. Cap, I think cap. Cap. Aku rasa cap. This is cap. Kalau jawapannya is cap. Yeah. So, habis. Yeah. Okay.
Okay, dua pemenang yang dapat markah tinggi ini adalah Yuka dengan Tina. Make sense lah sebab dia lah yang paling banyak teori lah, explanation lah, apa lah. So macam mana tadi korang? Banyak video yang macam merepek yang buat korang rasa macam, kenapa Nash bagi video macam ni? Dia boleh... He can be better, you know. Aku fikir TikTok ni memanglah kalau kita tengok video tadi, banyak yang macam kita tak boleh percaya. Tapi ada banyak je yang boleh kita percaya. Contohnya macam orang share masakan ke. Also lagi, shout out to Party Shirt channel tu yang tukang test semua tu. Those guys, jasa mu sentiasa dikenang. Bila tengok video online, kenalah critical sikit, berfikiran critical. Because orang kat online tu bersaing untuk competition, untuk focus and attention korang. Kurang satu telur kat rumah aku. Alright korang, I nak bagi tahu something. So actually, I am leaving Lomba Merah. Tak, yang ni serius ke memang? Lomba Merah? Dia macam, I'm leaving Lomba Merah. Kepada fans Lomba Merah is thank you for supporting. Saya sometimes tengok komen semua, RIP earphones, RIP ears. I'm sorry kalau memang ada satu earphone memang rosak because of me. Love you guys. Terima kasih kerana menonton video ini. Jangan lupa like, share dan subscribe Lomba Merah.